shock makan rook di F2. Dan selepas inilah, Morphy telah membuat satu move, eh, satu gerakan yang saya rasa sangat-sangat cantik kat sini. Dengan Queen pergi ke A3. Uish. It's Assalamualaikum dan hai kepada semua pencatur dalam video kali ini kita nak tengok satu game yang telah dimainkan oleh dua orang legenda yang sangat banyak menyumbang kepada dunia catur. Baik, salah seorang legenda yang saya maksudkan kat sini diberi nama Henry Edward Bird. Bird ni merupakan seorang pengasas, eh, seorang pengasas kepada opening Bird yang sangat famous dengan uh, tolakan pawn ke f4 pada awal permainan. Ah uh, dia ni merupakan seorang pemain British dan sangat famous sebenarnya pada tahun 1800-an. Manakala seorang lagi legenda yang saya nak cerita kat sini ialah Paul Morphy. Saya rasa semua sangat kenal eh dengan uh, Paul Morphy yang berasal dari Amerika Syarikat ni merupakan seorang genius uh, yang uh, bermain dengan corak permainan yang sangat-sangat cantik. Jadi kat sini kita ada satu game yang telah diambil daripada 12 game yang dimainkan antara dua orang pemain ni. Uh, pada tahun 1858, ini merupakan antara game terbaik antara Bird dan juga Murphy. Baik, kat sini kita ada putih yang dimainkan oleh Henry Edward Bird, menentang hitam yang dimainkan oleh Paul Murphy. Jom kita tengok game ni. Bird kat sini memulakan dengan E4. Eh, dia tak gunakan Bird, bukan? Eh? Opening Bird dicipta 8 tahun selepas game ni dimainkan. Jadi relax dulu, sabar. Eh, dia tak gunakan lagi. Dia tak jumpa pun lagi opening tu. Okey. Jadi dia mainkan E4 kat sini dan Morphy macam biasa membalas dengan E5. Kita ada Knight F3 menyerang pawn dan D6 mengawal pawn tersebut. Ini dikenali dengan uh, opening Philidor's defense. Dan seterusnya D4 oleh Bird diikuti dengan F5. Morphy memilih untuk memainkan Philidor counter Gambit punya variasi kat sini Terusnya diikuti dengan Knight C3 Kita ada pertukaran pawn Pawn F makan pawn E4 Diikuti dengan Knight makan pawn E4 Dan seterusnya Morphy terus membuat Tolakan pawn ke D5 menyerang Knight Kat sini Bird melarikan Knightnya ke G3 Dan sekali lagi menyerang Knight dengan E4 Dan Knight melarikan diri ke E5 kat situ Morphy meneruskan permainan dengan Knight ke F6 Diikuti dengan Bishop G5 membuat pin ke atas Knight di F6 dan kat sini Morphy menggerakkan Bishopnya ke D6 dan terus bercuba meletakkan tekanan ke atas Knight yang sedang dipin dengan Knight ke H5 terus kat situ. Jadi Morphy tak kisah dia cakap hmm, tak ada masalah ni Dia terus castling kosong-kosong kat situ Kenapa tak ada masalah sebab kita dapat tengok eh kalau Knight cuba makan Knight di F6 tu Semestinya Pawn akan makan balik Dan membuat fork Salah satu daripada piece ni akan mati Dan kat sini walaupun uh, Kedudukan King tu sedikit terbuka Tapi sebenarnya putih ataupun bird masih tidak dapat membuat serangan apa-apa ke atas king tu. Jadi ini adalah selamat sebenarnya. Sebab itulah kat sini Murphy Kessling dan uh, bird tak makan pun knight tu. Dia gerakkan queen ke D2 terlebih dahulu. Kita ada queen ke E8 menyerang knight di H5. Dan seterusnya G4. Bird memilih untuk membuat satu pawn sacrifice kat sini. Jadi Murphy dengan senang hatinya knight makan pawn di G4 tu. Diikuti dengan knight makan knight g4 dan seterusnya queen makan knight di h5. Ia eh, meletak tekanan ke atas knight yang berada di g4. Kat sini sekali lagi knight melompat masuk ke e5 dan kita ada knight c6 kat situ. Bird meneruskan dengan bishop e2 menyerang queen. Queen lari ke h3 dan Bird membuat pertukaran knight eh dengan knight makan knight c6 diikuti dengan pawn makan knight c6. Seterusnya bishop E3 dimainkan mengawal pawn yang berada di F2 sebab bird kata dia nak buat sacrifice panjang kat situ. Jadi dia kena kawal dulu. Kat sini kita ada rook ke B8 menyerang pawn yang berada di B2. Dan ini e memaksa eh, memaksa bird untuk membuat castling panjang kosong-kosong-kosong sambil mengawal pawn di B2. Dan dalam posisi inilah sebenarnya castling ini adalah apa yang dimahukan oleh Paul Morphy. Ah kenapa sebab kat sini dia telah membuat satu gerakan yang sangat cantik. Korang orang jangan terkejut pula. Ah, saya nak tunjuk kat sini. Ini gerakannya rook makan pawn di F2 membuat sacrifice rook. Oh, kenapakah gerakan ini dimainkan? Kita tengok kat sini eh. Kalau bird um, tidak menghiraukan rook tu. Contohnya dia pergi rook D ke G1 cuba membuat serangan ke atas king. Uh, Paul Murphy boleh mainkan Rook makan Pawn di H2. Eh. Sekali lagi, mengancam uh, untuk makan Rook di H1 kat situ. Dan selepas Rook makan Rook, Queen makan Rook, kita dapat tengok. Tak ada ancaman pun yang dibuat oleh Putih sebenarnya kat sini. Eh. Kita tak tahu macam mana Putih nak teruskan permainan kat sini. Eh. Tak dapat nak serang apa-apa pun. Uh, jadi, sebab itulah selepas Rook buat sacrifice tu, Bird telah menerima sacrifice tersebut dengan Bishop makan Rook di F2 dan selepas inilah morphy telah membuat satu move eh? satu gerakan yang saya rasa sangat-sangat cantik kat sini dengan queen pergi ke a3. Uish, tadi dia bagi rook sekarang dia bagi queen pula. Ha, okey. Kenapakah gerakan ini dimainkan? Adalah tujuannya adalah untuk mengancam makan pawn di b2 eh? untuk checkmate. Simesinya kat sini kalau queen tu dimakan, pawn b makan queen a3 tu Bishop akan makan balik pawn di A3 dan seterusnya terjadi checkmate dengan serta merta lah. Ha, jadi sebab itu Bert tak makan dekat sini. Jadi macam mana? Ah, ha? Apakah defend? Apakah cara untuk mengawal pawn di B2 ni? Kat sini Bert mainkan pawn ke C3 membuka laluan Queen untuk kawal pawn di B2 tu. Dan terus Queen makan pawn A2 kat situ Sekali lagi Mengancam untuk Queen check di A1 Dan seterusnya mungkin membawa Rooknya datang ke B2 Membuat serangan macam ni Oh Sekali lagi Ber dalam keadaan bahaya Dan dia perlu membuat satu gerakan yang bagus eh? Gerakan defend yang bagus Kalau dia cuba untuk gerak Queen ke C2 kat sini Mungkin cuba untuk masuk ke B1 ini Membawa padah eh Sebab Bishop boleh masuk ke F4 Membuat check Dan kita dapat tengok Tak ada gerakan lain Selain Rook Block di D2 Dan Memang Murphy boleh saja Bishop makan Rook di D2 tu Check Dan kat sini Kalau eh Kalau Queen yang makan Bishop tu Sememangnya Queen akan check di A1 King lari ke C2 Dan selepas itu Rook makan pawn B2 Ini adalah checkmate mana manakala kalau king pula yang makan bishop B2 tu Sememangnya rook akan makan B2 dan seterusnya membuat skewer Queen di C2 akan mati Oleh sebab itu Bird kat sini telah menjumpai satu gerakan defensif yang bagus eh, Yang betul dengan pawn ke B4 Murphy meneruskan serangan dengan queen ke A1 check King terpaksa ke C2 dan seterusnya queen ke A4 check Dan king pergi ke B2 kat sini. Namun, ini merupakan satu kesilapan yang telah dilakukan oleh bot. Baik, korang boleh cuba untuk pause video kat sini dan cari apakah gerakan menyerang yang seterusnya boleh dibuat oleh Paul Morphy kat sini. Silakan. Morphy memang sangat terkenal dengan sacrifice eh, yang bertujuan untuk membuat serangan. Dan kat sini, kita ada Bishop makan pawn di B4. Semestinya, kalau... Uh, putih, eh? tidak memilih untuk makan Bishop tu, itu sangat bahaya sebab Rook sedang berhadapan dengan King kat sini contohnya kalau Rook pergi ke A1 cuba untuk menyerang Queen, sebenarnya Bishop boleh pergi ke A3 membuka laluan Rook membuat check dan selepas King lari, memaksa King lari ke A2, Bishop ke C1 ini adalah checkmate yang sangat mudah uh, sebab itulah selepas Bishop buat sacrifice terpaksa, Bert terpaksa pawn makan Bishop tu dan kita ada Rook makan balik pawn di B4 membuat check dan dalam posisi ni kita dapat tengok eh, Kalau king tu cuba melarikan diri Contoh ke C1 ataupun ke C3 kat situ Memangnya ini sangat bahaya dan ada checkmate yang menantilah Sebab dua orang ni ah, tengah bersedia ni Bersedia nak buat checkmate Memang akan ada checkmate Jadi kat sini bird cubalah Dia kata ah, tak apalah bagi balik lah Sebab dia dah ada lebih satu rook Jadi dia bagi je queen kat sini Dia buat queen sacrifice Dengan queen makan rook B4 Orang Morphy pun apa lagi queen makan balik queen b4 check king lari ke c2 dan kat sini Morphy hanya ada satu bishop dan satu queen macam mana nak buat serangan ni ini Morphy ha ini Paul Morphy bukannya pau ayam ha. kalau pau ayam mungkin dia tak reti lah macam mana nak sambung serangan ni mungkin tak jumpa tapi ini Paul Morphy seorang pemain genius yang akan cuba membuat serangan dengan cara yang paling kreatif. Dan kat sini, dia telah membuat tolakan pawn ke E3. Membuka ruang. Kenapa eh? Membuka ruang untuk Bishop datang ke F5. Dia bagi je pawn free. Pawn tu menyerang Bishop. Jadi, Bishop makan je pawn E3 tu. Dan seterusnya, Bishop datang ke F5 membuat check. But, kena berhati-hati kat sini. Kalau dia cuba larikan King ke C1. Sebenarnya, Queen masuk ke C3. Terus, buat checkmate. Manakala... Kalau dia cuba tutup dengan Bishop ke D3, sememangnya Queen akan pergi ke C4 membuat check dan menambah serangan ke atas Bishop di D3. Dan ke mana-mana pun King melarikan diri, Bishop akan makan Bishop di D3 secara percuma dan Morphy mempunyai kelebihan piece serta pawn yang banyak kat sini. Putih akan kalah lah. Ha, sebab itulah selepas Bishop check di F5... Bird memilih untuk membuat blocking eh block dengan rook ke d3 namun ini pun tidak membuat apa-apa eh sebab Morphy teruskan dengan queen ke c4 membuat check king ke d2 terpaksa dan seterusnya queen ke a2 membuat check memaksa king untuk pergi ke d1 mengawal bishop eh dan kita ada queen ke b1 check dan dalam posisi inilah Bird telah menyerah kalah dan resign kat sini Kenapa? Kita cuba sambung sedikit lagi. Eh. Kalau bird melarikan dia punya king ke contohnya ke D2, sememangnya queen akan makan rook. Dan ini adalah kelebihan uh, piece yang banyaklah untuk Paul Morphy. Manakala, selepas queen B1 tu, kalau dia cuba tutup check tu dengan bishop kembali ke C1, sememangnya bishop akan makan saja rook di D3. Dan selepas bishop makan bishop, queen makan bishop D3. Sekali lagi, queen ni terlalu besar untuk uh, melawan Bishop dan juga Rook dan beberapa pawn pun Paul Morphy ada dekat situ eh. jadi ini pun adalah kalah untuk putih sebab itulah selepas Queen ke B1 terus Henry Bird resign satu satu serangan ataupun satu taktik yang sangat bagus ditunjukkan oleh Paul Morphy sebentar tadi di awal move ke 18 eh, dengan gerakan Queen ke A3 sebentar tadi eh. ini adalah Uh, satu orang kata satu taktik ataupun satu move yang antara yang terbaik dalam sejarah catur eh. Paul Morphy ni memang merupakan seorang artis dalam dunia catur. Kalaulah dia merupakan seorang pelukis, dia akan melukis lukisan yang paling cantik. Kalau dia seorang penyanyi, dia akan nyanyikan lagu yang paling sedap dan bila dia bermain catur dia akan mainkan permainan yang paling menarik Itulah Paul Morphy Baik, itu sahaja untuk kali ini. Terima kasih kerana menonton. Silakan subscribe kepada channel kami. Selamat bercatu. Assalamualaikum. Bye-bye. It's -bye. just